Okay guys, thank you for tonight. Kita jumpa esok. Bye bye, DBN dulu. Okay, dadah. Thank you semua. Salah. Baru start eh? Loh, tadi awak tak start. Loh, tadi dari tadi awak tak tekan start ke? Loh. Wadah stream 2 jam lebih oh. Awak tak tekan start ke? No. Aduh, macam mana ni? Macam mana ni? Loh, tadi awak tadi pada dalam sana. Awak dah, apa tu warden cakap boleh keluar. Dah ada orang bayar denda. Lepas tu awak pakai baju, tukar baju semua, mandi-mandi. Sampai keluar awak steam tadi awak tak tekan live ke? Loh. Awak ingat awak dah nak end dah. Rupanya baru start lah. Aduhai. Habis tu macam mana ni? Nak buat macam mana ni? Ha. Aduh. Tak paksa lah. Jalan lagi stream. Aduh. Silap lah. Salah lah pula. Dah. Ada nak end lah. Dah babai-babai lah. Awak dah nyanyi 13 lagu lah tadi. Lorang tak dengar lah maknanya. Penat dia orang nyanyi. Tipu. Tak, awak tak tipu. Betul. Betul. Gimana? Mana? Ini rumah Zala. Pergi rumah Zala kan. Lisa ada pula. Segan nak jumpa. Masalahnya tadi awak ada tengok komen kita orang ke? Awak tak perasan lah komen tadi. Sebab awak busy kan? Haa, awak busy. Patutlah senyap je. Buka lah! Haa, aduh kena horn baru buka lembab. Nak balik ni. Oh, plak mak buka ik. Nasib baik lah apa. Tadi ada tu Pak Maun. Jabi cakap Pak Maun bayar. Wah, aku tak kenal siapa Pak Maun tu. Oh, mak kau. Oh, ni lah ni. Lama tak delete dah. Aduh. Lama tak delete. Oh, dah hilang lah skill delete lah. Asyik baik lah tu ada jabit. Tolong bayar denda. Kalau tak nanti awak dah kena ban. Tak boleh main dah. So depan ni boleh lah join lagi main. Hoh. Halo Kopi Peng. Di sini J. Lampu sebab tak nyala tu lah. Ya. Alah tak jadi pula. Lama tak deli.
Bahaya, banyak polis. Oh, Pak, maaf kau. Mana taksi? Jauh tak sempat baca komen. Waduh di. Alamak, bila masa bila masa ada benda ni ya. Dulu kat simpang ni tak ada pun lampu ni. Aduh bish. Sejak awal tak ada ni macam-macam perubahan dia buat kan. Aduh yai. Wah segan nak pergi. Nanti Lisa ada. Tapi dah lah dah. Dah tak ni ngawa dah. Eh, apa ni? Buat apa situ? Orang tua ni. Jilan malah eh. Tu dia tidur ke tu? Dia tidur ke tu? Dia macam buat tak kena awal je. Cuma jalan je lah. Nak duduk lah. Lepak sini lah. Helah weh. Oh, sini tak boleh drift. Nanti masuk dalam kolam ni habis kereta wah. Ya. Lepas sini je lah. Ubat mapuka aikin. Assalamualaikum baby. Hello GP Napi. Wadah, welcome, welcome. Waalaikumsalam kepada yang memberikan salam. Guys, lolah dah share ke belum lah? Macam belum share je lagi ha. Macam belum share je lagi. Baby, lo okay ke? Okay. Okay je. Ha. Okay je guys. Mitsubishi Evo 9. Ulang-ulang bagi. Jabit bagi. Repair dulu David. Tak Xmas. Okay lah ni. Okay apa? Cantik pun. Thank you lah for the gift. Maknanya kasih gift tadi. Thank you so much. Thank you juga kepada yang meng-sharekannya. Ha. Thank you ya yang share-share tu. Paling sama lah DB. Apa lindu sama lorang lah. Semalam tu tak ada. Semalam kau buat konsert. Haa, semalam kau buat konsert. DB tukarlah nama baru tak nak. DB lu sihat tak? Sihat alhamdulillah. Tak apa, tak apa. Yang mana ada komen spoil tu tak apa. Gua tak baca pun. So kalau dia komen pun tak apa. Gua tak baca pun. So kalau komen tu suruh call orang tu, suruh jumpa orang ni, suruh pergi sana sini, gua tak baca tu. Maknanya orang tengah spoil lah tu.
So kau tak baca. Haha. Teringat nak tengok lu bawa jiwa kelajuan. Ha, jiwa kelajuan wah ada. Lu punya konsert semalam sampai saya tidur, David. Sampai wah hilang suara lah. Ha. Lewat hilang suara lah. Ha. Live semalam tak masuk ikat YouTube tau. So, siapa yang ada je lah dapat tengok. David, lu dah makan ke? Belum lagi lah. Belum lagi. Tak lalu lah. Dalam penjara tu hari ni dia orang bagi apa tak? Apa tak tu nama dia? Yang burger tapi tiga tingkat tu. Aku tak suka lah makanan macam gitu. Konsert maraton tu lah. David bawa Tila pusi-pusi no limit. Hah? Tila kat mana? Tilanya kat mana? Lu ingat tak lagu Thai semalam? Ha? Lu ingat Om Plak mah? Om Plak mah buka ain penu. Macam mana? Lagu tu lah. Jangan, wah buka, wah buka. Tapi wah buka ni lah. Lu orang dengar lah. Wah dah buka dah tadi sebenarnya. Wah dah dengar lah. Cuma tak tahu nyanyi dia. Om Plak mah put. Siapa tahu lagu tu? Siapa tahu lagu tu? Wah buka lagu dia lah. Wah tak nyanyi lah. Lagu Thai awak pernah dengar lagu ni je. Lagu lain awak tak pernah dengar. Start pula. Eh, lagu tu best. Susah David lagu ni. David nyanyi lagu seumpama lama-lama. Seumpama lama-lama. Apa tajuk lagu tu? Seumpama lama-lama ke tajuk dia? Sekejap. Buka. Lagu zombie. What's in your hair? Lagu ni lah. Macam mana? Apa buluknya lagu dia? Tila mana lah masuk lah Tila. Ajak jalan-jalan tapi tak. Yeah. Seumpama lama-lama terbang bebas di udara tanpa ala halangan, aman lamai suka-suka liang-liang tanpa ada rasa duka sengketa lama-lama. Ha. Ekspresif dirimu menawan hatiku, ingin aku terbang bersamamu, melihat kelena, melihat telata manusia yang sering telaga. Ekspedisi ini bagai tiada henti, kan menjadi antologi diri. Terhentilah mimpi, terhapuslah sepi, sanubari yang lebih berani. Terminal yang pasti, salju fitlah hati, kena yang sejati, tiada gentar lagi. Terbanglah ke sini, mencari abadi. Terbanglah kembali, mencari hakiki. Ha, macam gitu ke?
Seumpama lama-lama melewati panorama yang penuh warna-warni, tawan bunga, tawan taman, dengan aksi rincah berputih hidup yang harmoni. Lama-lama, ha-ha-ha-ha. Ha, itu lagu dia, Seumpama Lama-Lama. Betul kan? Betul kan? Enjoy dulu, masaklah fikir kemudian. Ya, masaklah kita buang tepi dulu, kita enjoy dulu malam ni. Lagu Made in Thailand tadi, Made in Thailand. Mainannya, tua tau tu je Made in Thailand. Baby, nyanyi tu jangan lupa ambil nafas. Itulah, kadang-kadang awak terlupa. Tama-tama time awak tidur, kadang-kadang awak tidur, awak terlupa nak bernafas. Nyanyi sambil the lift, memang hancur lah kawan. NASA. Memang masuk ni, kolam ni kalau awak nyanyi sambil the lift. Janganlah macam gitu. By the way, lorang cuti ni, tak pergi jalan-jalan lah. Jadi dia cuba nafas manual. Gua dah setting auto mah. Macam mana nak buat manual? Ha, ni baby shark. Baby shark kedu-kedu du. Baby shark kedu-kedu kedu. Baby shark kedu-kedu. Oleh orang yang lupa bernafas ni. Yalah, dia kalau lu set auto dia tak lupa lah. Kalau lu set manual, kadang-kadang terlupa. Bila malam je gua set manual kot. Dia tak auto, dia pergi set manual lah. Oh, nak you din call. Hello. Hello. David. Payment. Ah. Ya lu terkejut. Lu call lah, lu terkejut. Kenapa? Terkejutlah. I call you tak dapat. Lepas tu handphone tak mati. You ada mana ni? Ada kat kolam depan rumah lu ni. Payment rumah. Wah, tadi gua pergi rumah lu, gua panggil gua bodoh je. Sorry. Kat kereta tu tidur. Sorry. Mari kat rumah. Ha. Ah. Mari. Dia call kita, dia terkejut. Apalah anaki tu. Pelik lah. Mau kunci lah. Halo, Shada, halo. Ngeng. I wanna eat you know, we me leave me Tokyo. If you see me and you leave me and you know you have to go. Fast Apulia, chika. Drip, fast Apulia, chika. Drip. I wanna eat you know, we leave me Tokyo. If you see me and you leave me and you know. Fast Apulia, chika. Drip. Ada kenduli ya? Fast Apulia, chika. Delete. Halo MSN. Waalaikumsalam. Oh, Lafie ada sini. Ah, banyak kereta ni. Ada kenduli ke? Buat kenduli. Tak bagi tahu. Seumpama kuku lama. Halo, kuku lama. Baby. Halo. Eh, mana you pergi? Mana pergi? Tak tahu rumah lagi lah. Ni lagi solang. Pelik lah soalan. Mana pergi? Dah tahu rumah lagi kan? Mau masuk rumah lagi. Nanya mana pergi? Pelik lah. Apa kena dia orang ni lah? Assalamualaikum! Wah, ya rumah. Assalamualaikum. Assalam. Ha? Baru muncul. Salam. Kau sedih lah Zala. Kenapa lu sedih? Kau rasa awak terlalu melindungi Allah Apek sampai awak nampak bayang-bayang dia. Eh ni dia. Kau mama main kat rumah. Bukan. Aku juga Adi. Apek miss you. Oh nak pergi kubur dia lah. Ni betul-betul. Itu manusia. Ni Apek, David. Sedih. Ini Allah ya kakak. David. Astagfirullahaladzim. David, nak pergi mana?
Gigi ku buah apek lah. Buah apa? Ni, ni memang betul. Betul, ni apek, ni apek, ni apek, ni apek. Ya ilah ilah wah. Apa benda lu? Okey, okey, panjang cerita dia David. Ya ni, okay. Ni apa hal? Ni lu kena gigit buaya apa? Ha? Tu kan nata-nata lu bagi buaya. Ha? Ha? Lu memang bagi stepek kat orang eh? Haa, orang bawa kena gigit dengan buaya. Suri bukan payah. Lu kenapa ni? Mana suri? Ha? Mana suri? Jangan kata terbang tu. Haa. Eh, apek dekat dalam. Suri. Suli. Oh, cantiknya kereta Suli. Suli. Suli Sidai. Dah ada kereta terbang, tongangan Sidai tak berubah lagi. Dia buka lagu kuat oh, sangat kot. Eh, mana Lisa eh? Suli Lam. Suli. Alah, exhaust bunyi macam exhaust kapal. Apalah. Salah. Orang nak pergi kubur ni. Abang tak ada masa tu. Orang tengah busy kan? Sayang, pernah ke abang abai waktu abang busy? Orang kau banyak kali pun. Haa, Suli. Berdering tapi tak angkat. Macam mana nak cakap? Dia ada cakap saya. Sorry. Suli, wah rasa wah terlampau melindungi Allah apek lah Suli. Mungkin dia tengah healing kot. Wah, sampai nampak bayang-bayang dia dah. Saya nampak kereta dia ni dekat sini. Kenapa? Siapa bawa kereta dia? Rafi? Anak dia lah kot. Itulah, wah macam wah rasa dah lama lah tak pergi kubur dia. Jom pergi kubur dia. Eh, David. Oh, sampai itu dah. Rafi. Ah betul lah. Eh bukan, itu bapaknya. Itu panjang cerita dia. Okey, David. David ni mana pergi? 3 hari tak ada. Ha. Ah. Hmm? Oh, pergi rumah kawan lah. Kawan siapa? Oh, pergi rumah kawan lu. Pergi main game. Eh, sekarang ni tak apa, main-main kita masuk rumah. Eh. Yo, yeah, sorry. Kawan main mana? Kau banyak kali tau. Ah, bateri habis. Terlupa bawa charger. Bateri habis. Nak masuk dalam buat apa? Baiklah, tu kita bawa kat dalam. Jom. Apek dekat dalam tu. Lu nampak tu, bukannya hantu. Tadi awak pun ingat hantu tau. Apek? Awak jumpa dia time awak ni dalam. Je, bukan bukan lagi. Apek ada kat dalam apa? Betul, betul. Tadi Zara pun tak percaya tau. Zara jumpa dia dekat tepi sana tu. Dekat simpang tu. Sorry. Wasa tu orang ambil balang ni. Laki bini ambil balang. Itulah. Ha? Layan. Hello. Hello. Mana ada Zara ambil barang? Zara waras lagi. Layan je. Jom masuk dalam. Jom. Jom. Layan jom. Orang tengah high macam tu. Jom. Orang high. High percintaan. Orang high apa lagi? Apek. Semua tu dipanggil Apek. Nesuli tak ketuk pintu. Assalamualaikum. Jom kita nyanyi lagu ni kat dia lah nak. Hai, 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 ho, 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 hai, hai, hai. Tadi ada orang, nampak orang keluar tak? Ha? Mana ada? Tengok. Awak ni dah kenapa dia buka tengok pintu, dia tanya kita. Tengok. Kan. Ha. Hai, hai ni.
dari semalam tak dapat kontak dia. Ayah ya, ikat je. Nombor dah, duduk. Oh, okay. Betul ke ni? Kenapa cakap dah dia hayai? Eh, sumpah demi Allah, awak nampak apek tadi. Dia tu, wah. Oh, ya ke? Oh. Ooh. Wow. That's amazing. Pergi ziarah lah kubur dia. Semua orang mesti rindu. Awak nak ajak pergi, tak nak. Eh, betul lah, ya Allah. Ah, tadi awak masuk pun awak nampak macam apek tau. Tu lah awak rasa awak terlampau lindu dia. Takut. Saya terkejut. Abang. Apek tadi betul kan? Ya. Yeah. Dia kat luar aku. Ah, keluar. Kenapa dia pergi tanpa beritahu kita? Dia kat luar rasanya. Dia boleh start kereta tadi. Pak boleh teleport masuk dalam keluar. Mana? Hayai. Ya, manusia kalau pergi ingatkan ni takkan nak beritahu. Dia kata kenapa pergi tak beritahu kita. Macam mana tu? Itulah. Yang sebaik tu duduk elok sikit. Ya, awak ubah. Awak ubah posisi lah. Wah, baru plan tahun ni nak sambut Raya Cina dengan Apel tu. Tak kesampaian. Tak merasa sambut New Year dengan dia. Apalah, Rafi kan ada. Mesti ada separuh darah tu. Tak cukup mah. Oh, tak cukup sebab separuh cukup je. Separuh mah. Tak boleh. Mak dia kan Melayu. Alah. Tapi dia mesti dah biasa sambut juga. Betul lah tu. Mesti ada family Chinese juga. Pula arwah Apel kan. Tapi mana dia kereta ada, saya tak nampak kat dia. Swimming pool ke? Maybe awak tak, awak tak pergi belakang lagi. Eh, awak main game apa lah sampai tak dapat kontak langsung. Oh, game tu best, nanti awak ajak lu. Dia macam realistik punya game lah. Dia bukan game TV. Dia game betul-betulnya. Best. Nanti kita buat. Main game. Kau main game dengan siapa tadi? Dengan kawan saya kenal ke? Dengan Jabik. Hei, besar lah kawan dengan orang macam tu lagi. Loh, kenapa? Hei, Nanti wajah lu main. Wajah lu. Wah, tak ada macam mana nak main. Best sangat ke game apa? Oh, best tu. Adalah, nanti wajah lah orang kita main ramai-ramai. Dengan Naki, Zala semua. Okay. Wah, awak jadi ketua. Ha, awak dah reti dah. Belakang. Tak pernah main tu nak jadi ketua. Debit mah. Okay. Nanti kita main tengok siapa menang, siapa kalah. Mesti lu kalah punya. Eh, tapi dia kita satu tim lah. Kita kena menang sama-sama. Oh, ya ke? Ha, itu satu tim. Lawan dengan orang lain. Oh. Hello, Fi. What up? Siapa yang paling kuat? Mesti lah kita. Yelah, tapi kalau dalam satu grup tu, kita tengok siapa yang paling kuat dalam grup tu. Mesti awak, come on lah, sudi. Benda tu semua sudah tahu mah. Sebab dah tahu, tu yang belakang tu. Come on lah. Sekejap mana tuan rumah kan? Entah. Ha? Rumah ketuk pula. Kau lama, kenapa lainnya? Hai. Tu, Apek ada kat kursi sofa kot, dia tidur. Naki. Wah, pun lindu Apek. Tapi tak adalah berhalusinasi teruk sangat. Hei, mana dia? Apa? Mana Apek? Saya tahulah sofa awak ni special. Tapi janganlah tolak gitu. Ah, sudah. Ya, apa baca kurang. Yolah ni, orang tak ada dia lah. Dah pandai buat benda bukan-bukan lah rasa ni. Mana Apek? Bukan-bukan. Okey, panjang. Kita dekat depan tu.
Dia apa halusinasi itu... yang okay, bukan bukan. Kan Rafi kau... dari kan Rafi dari pe kereta ape tu. Tak bukan, bukan. Betul, betul. Sumpah. Ha. Hmm. Kemana kita jumpa? Loh, semua ambil barang. Elok. Jap. Elok. Tak nak. Okay, okay. Tu siapa tu? Apa benda? Siapa atas rumah aku? Atas rumah aku siapa? Apa dia orang buat? Eh, apa? Rumah yang mana pergi? Apa dia pergi, orang buat ni semua? Ni. Mana apa? Ni, apa? Ni apa kat sini? Ni. Ya, kenapa tu? Ah, mari. Buat toilet mana? Toilet. Toilet. Tu apa? Oh, dengar macam suara apa? Suara Rafi kan sama dengan suara apa? Ah, betul lah Rafi. Diorang ni. Kita terlampau lindu tu lah kan? Saya rasa kita kena buat kenduri ni lah. Kenduri arwah lah. Hmm. Bagi tenang sikit lah loh dia tu. Betul kan? Kenapa lah letak basuh kat sini tak tengah-tengah ni? Patut letak tengah-tengah ni. Center mah. Betul-betul. Siapa yang nak kelibik-kelibik muka apek tu? Tengok. Halo kawan. Lagi kelibik. Ha, nampak tak ni kurang? David cuba cakap Cina sama dia. Halo kawan-kawan. Tak betul lagi. David. Suri tergambar. David kenapa nyuruh pula? Betul ni. Ha, aku dah cakap dah benda betul. Ha, korang cakap aku gila. David. Ha, tak percaya lagi. David. Surprise. Eh, surprise? Surprise apa benda? Suri tahu siapa ke? Siapa ni? Ingat tak ni? Kejap. Eh, Suri. Kau main game apa? Suri kata tak tahu. Ah, ingat ni. Korang main sembunyi-sembunyi ke? Rafi eh. Rafi. Eh lah. Salah. Apek ke Rafi? Apek. Mana tahu kan tiba-tiba anak dia nak jadi bapak dia kan. Lepas tu dia tukar kan. Rambut semua. Muka kan dah sama. Kedut tu tak boleh nak dapat. Tek lalat tu. Kita tengok beza kan lah YouTube tek lalat. Ajak. Mana tak lalat? Oh, betul lah tak lalat dia ada lah. Tak lalat orang seorang dia ada. Sebab mana debit orang tujuh yang... Kedut tu boleh buat. Oh, jangan dekat. Tolong. Helak. David masih lagi... takut lagi tu. Sekejap, macam mana Suri tahu yang Apek hidup lagi? Panjang cerita dia. Suri tak bagi tahu weh. Panjang cerita dia. Kau mimpi ke? Semua nak berahsia. Nanti dia cerita kan. Kau mimpi ke? Kau masih kat tempat semalam ke? Kau tak keluar lagi? Memang suka kau berahsia lah sekarang ni semua orang. Kau rasa kau mimpi. Dah semua orang nak berahsia. Apa mimpi tempat semalam, David? Memang tajuk kali ni rahsia je lah. Tak ada. Tempat apa malam? Apa tempat semalam? Kau mimpi ni. Rahsia. Mimpi? Meh ni saya tumbuk dulu. Kalau mimpi mesti sakit kalau saya tumbuk. Cuba je. Sakit tak? Sakit ah, kenapa sakit ah? Ni mimpi. Apa? Dia jangan duduk bawah sofa. Sofa awal lah. Aduh. Ini mimpi, David. Benda ni guys. Tu benda apa? Kenapa semua nampak dia? Apa dia buat dapur tu? Suri. Apa benda tu? Ada orang cosplay jadi apek ah.
Bukan. Dia lah, aku tidak. Oh. Mana dia datang? Itulah. Dia kata mampus. Aku mampus. Eh, salah, salah. Meninggal. Apa tu? Tak. Dia belum. Panjang, panjang cerita dia. Bukan, bukan masa lagi untuk cerita. Betul lah macam dia. Memang dia lah, David. Memang dia, David. Dia kan dah meninggal. Dia lupa. Memang. Semalam pun orang terkejut juga. Jawab back to the future ke macam mana ni? Macam confused lah ni. Bukan. Belum lagi. Baru-baru tak ada 3 hari. Orang masuk dalam tu 3 hari dah. Macam ni lah. Betul lah dalam apa? Nah, dia kata dia pergi main game. Nanti dia ajak. Main game ke? Haa, nanti dia nak ajak dia kita main game. Game lah ni. Boleh ajak saja nak main game juga. Haa, boleh, boleh. Nanti nanti kita pergi sama-sama. Hmm. Okay, aku okay. Rasa dia terlebih main game lah. Kenapa? Tu yang dia macam ni. Pala otak lu, tu lah mati tau. Lu nak cakap Wah pula. Hey, Wah pun mula-mula sama tau macam lu. Ha, Wah terkejut tadi. Oh. Lagilah tengah malam tau. Semalam pun masa apa saya... Jap. Tapi ha, dia betul, dia hidup. Ha, hidup. Wah dah geletik-geletik dah dia tadi. Betul lah dia gelak-gelak. Lepas tu macam mana dia geletik-geletik. Kejap-kejap hari tu dia dah mati, dia dah meninggal. Lepas tu kenapa, macam mana tu? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Ha, boleh tak siapa-siapa bagi lah, extension sikit? Lagi. Tak boleh, biar panjang cerita dia. Nanti kita panjang cerita, cerita, panjang cerita. Cerita lah panjang pun. Tak sekarang ni. Excited ke? Apa? Tak, tak, tak. Belum cerita dia macam mana? Apa yang pergi-pergi tak betul ke tidak tu, bagilah cerita. Pergilah tanya hantu dia. Tengok tanya hantu. Hantu dia? Zara ni. Bukan. Betul apek lah. Ya betul-betul. Pergilah cakap dengan dia. Kalau lu nak kepastian, lu pergi tanya dia. Dia duduk dalam tu macam mana orang nak pergi? Apek. Janganlah takutkan dia. Dia sudah takut tau. Itu ayuh, macam budak-budak tu. Macam budak tercik. Anyway, Astaga, pening lah aku ni, ya Allah. Pek, ya, ni luar. Wah, mak. Sisa. Ya, tengok, you tengok. You tengok apa punya telala, mak. Li tau ke pi ni, yo song kio. Jauh si, mak si, yo, ya, pek, mak. Haa, betul lah. Betul, tu, ya, pek. Ya, betul lah, apa. Eh, itu hari apa hal lu? Eh, hari tu bukan lu sudah mati, ya, lu. Wah, itulah Wah nak cerita panjang cerita dia. Semua panjang cerita, panjang cerita. Wah kalau cerita, tak habis tu, satu hari. Tak apa, kita boleh, boleh to be continue nya part 2. To be continue part 2. Nanti kita continue part 2 meh. Jangan risau meh. Ya, apik lu, lu buat laka-laka ke apa ni, Pe? Tak baik tau lu prank orang macam ni. Dosa tau. Itu mah. No, Tanam ah. Nanti cerita. Itulah nanti cerita lah. Panjang cerita tu. Janganlah, tak cerita sesedih dulu. Tak happy ke? Wah, buah confused. Wah, confused ni tak tahu. Apa ya? Tapi wah, betul apa ya, mah. Itu wah punya telah-alah tu. Maksud dia. We do what you are each other. Each other, each other. Ya Allah, nanti si kau nanti yang pong oh. Ah, so kau tu bocor set oh. Mereka wah ya, ni aku cuci wah ya, kau ya. Ni kong no. Ya tak paham tu, buat bapak paham ya. Apa yang kau biar kau paham oh.
Sedih. Aduh. Nanti eh, nanti lu kena cerita. Bila mau cerita ni ha? Wah. Nantilah tunggu masa senang nanti buat cerita. Alah, tunggulah semua orang ada. Ah, tu lah. Tunggu semua ada lu, baru cerita. Aduh. Tapi Debbie, wah dengar. Ada orang cakap ada orang suka sama you, betul ke? Ha? Ada orang suka sama awak? Siapa? Apa? Siapa? Eh, siapa tu? Perempuan. Okay. Ha? Kan you dengar Lisa kan? Oh, you dengar Lisa kan? Tapi awak dengar cerita. Ada orang suka sama you. Ada orang cerita. Awak dengar dekat tu tempat awak sembunyi tu kan ada satu kedai buah kan? Awak saja makan buah situ. Lepas tu ada makcik beda tu dia cerita. Pasal you lah. Awak sajalah buat-buat tak kenal. Bola betul lah macam dengan Lisa tu. Tak, awak pun tak tahu lah dengan Lisa jadi apa sekarang. Dia macam sedih lah. Macam apa? Dia macam... tak nak kawal je. Masuk berita semua. Masuk berita kenapa? David dah jadi ada lagi satu surprise. Ada satu lagi surprise. Hey. Surprise. Tutup mata. Okay, semua tutup mata. Kena tutup mata. Tutup mata macam ni. Jangan tutup. Telinga dia tak suruh tutup. Dia tak suruh tutup telinga mah. Tutup mata. Telinga lu tak suruh tutup mah. Okay. Pandang depan. Lami. Halo. Lami. Halo. Lami. Halo. Kenapa kena buat mata kecil? Lami. Pak, dia suruh tutup mata tak suruh tutup telinga. Wah, gelak dia. Dengar dia gelak telinga. Oh, sudah ada jambang tu ah. Lami. Wah. Yes. Wahidu punya gelak tau. Jangan. Gelak sikit. Sudah 1.5M oh gitu gelak. Gelak sikit. Hey, shh. Macam ni je, satu je nak cakap. Mohon satu set. Sudah kenyang, kau sudah makan. Sudah. Aduh. Ini kau buat apa ramai-ramai? Luar tu aku tengok dah macam Fast and Furious punya scene. Parking kereta banyak. Semau. Okay, jom. Melihat malu-malu ni. Sebaik baik lah. Sebab tu dia orang pindah lah orang Lami. Itulah. Semalam gua balik rumah lama. Tengok tak ada orang. Pindah. Tak ada orang dah duduk situ dah. Itulah. Tapi balang-balang. Tadi pun gua pergi lah rumah lama dia. Itulah. Barang ada je. Gua baru je plan nak pergi kubur gua lah, Pak. Otak sia-sia je. dah nak buat kenduri dah kan? Haa. Ni main-main dia punya lakar-lakar, lu punya plank ni, next level juga apa ya? Mainkan perasaan tu, tak bayar tu? Bukan, tapi memang betul eh, cerita buat tak main-main ni. Cuma buat takut aku tunjuk diri, buat sembunyi. Okay. Kenapa Naki pakai baju sama dengan apa eh? Bukan baju apa lah tu? Bukan baju lu lah dulu, aku pakai baju tu. Bukan ni, baju luar ni. Ha, baju lu ni. Macam ah baju lu. Ada kotor mah. Ha, ni baju lu ah dulu. Lah. Sorry. Tak kenapa. Aduh, oi. Saya baru nak bercakap dengan kau. Lamli. Oi, Levi. Berapa lama cuti? Berapa lama balik sini? Kau dah tak kerja dah. Lisa pergi rumah kawan dia kot. Sekejap ni. Sebab ada bisnes ni, bis pagi ni. Balu tanya tak kerja. Dia tak ikut awak balik kampung hari tu. Kerja lagi. Kerja lagi. Lembut di sini. Jeng. Lah duduklah atas. Alah lagi. Jom sini lah kita cakap. Lembut sangat. Ke dalam. Lu belak kau. Lu macam makin berisi je. Lami. Janganlah. Itulah. Ha? Busy je. Ha? Stress. Makan banyak. Stress. Apa hal lah apa. Ustaz apa tengok pergi overseas selalu. Kerja banyak lah. Maybe. Semalam, lu tak ada kat rumah. Saya datang rumah you. Diorang cakap you sudah beli rumah.
Ah, oh lu datang rumah lah. Tapi semalam tak ada pergi rumah kawan. Wah. Ada main game sikit. Sikit je main game. Aku adalah Dracula. Ni tu balik berapa lama ni? Tak tahu lagi. Oh, tengah cuti lah ni. Saya ambil cuti. Cuti 2-3 hari. Boleh lah, kita pergi jalan-jalan. Jalan? Jalan main? Jalan lah, pergi mancing ke, pusing-pusing ke. Dengan ni, boleh ajar Allah apek ni sekali. I dengar you dah ada girlfriend. Wah. Wah. tapi ni lah, macam sekarang tengah ni lah. Masalah sikit lah. I say. Itu dia keluar statement dalam tu Inus. Dia entahlah complicated apa pun tak jumpa dia lagi ni. Tengok dia tak turun pun tak nak jumpa warut. Tak apalah. Jumpa lu mah YP dah ni jumpa Allah apek. Mantap lu awak nak panggil lu Allah apek kan nasib lu buat lawak macam ni. Oh, bukan lu apa. Tak gila ah. Wah dah sedekah Fatihah dekat lu banyak kali tau. Ya. Bagi balik. Wah nak lifan. Bang balik ah, wah kasih balik ah, ambil balik. Wah nak lifan. Wah kasih tu. Tu bagi tu hari 10 ah, wah kasih 20. Ah, okey ah untung. Asal lah untung okey ah. Eh, apa? Ayah. David, Ramli aku keluar kejap eh. Allah, gimana? Jadi kawan si Zara ni kereta dia rosak. Aku pergi tengok jap. Nak follow lah. Nak follow? Haa. Kawan dia pakai kereta apa, Abang Zah? Tak apalah. Kejap, lagi aku bawa dia atas sini. Kawan dia pakai kereta apa, Abang Zah? Tak tahulah. Mers pun masuk. Mers lah? Haa, ni Abang Zah. Mers lah? Kau pergi surat je ke lagi? Ramli, aku rasa semalam juga. Ramli. Haa? Rasa aku rasa semalam juga, Ramli. Semalam? Wan Black. Malam apa? Kau jangan cerita pasal Wan Black kat sini. Kan? Wan Black? Alah, CB tu. CB? Jangan mencalut aku lama. CB bukan tak boleh mencalut. Bukan. Bella. Oh, Ana Bella. Baru dengar dia. Si Bella call dia. Kau buat pelik. Angin tu. Sebab kau ke atas. Sani ala Bella mana pula? Entah, semalam aku tak tahulah semalam. Ah memang aku tak tahu pun cerita. Bukan lu tak tahu, aku pun tak tahu. Aku jumpa dia semalam ni. Tengok dia ada dekat mana kau lama semalam? Semalam aku jumpa kat sini Apa tahun ini jumpa Bella? Wah, aku lama bawa kursi tak sendiri wah. Rumah ada sofa tu buat ada dalam poket. Kecil hati dia beli sofa mahal-mahal lo Zala. Kita bawa lah sofa sendiri. Suspek lah sikit tuan rumah. Kena suspek dia. Aku ramai ayuh bawa kunci sendiri. Solam pun tak duduk atas sofa dia. Kesian tu. Duduk lah ambil hati. Kapek dia sedap. Ni dekat Arab ke ni? Kenapa tanya dia? Zala? Keboja. Ya, kuah baling ya. Tu bukan baling tu. Tolong, pinggang gua klem. Itulah lama sangat. Mana ada rasmi lah. Patut duduk dalam kubur, lali keluar macam gitu lah. Wah, tak boleh mukam. Wah, gelam lagi ni. Klem. Suli, wadah sedekah. Fatihah ada banyak lah. Wah, minta refund balik. Minta refund balik? Boleh macam tu. Boleh lah. Suli dia berkira dengan wow, dia tuntut balik. Wah belum kira air mata wah lagi ah. Ha, berapa tapi liter? Awak nak tanya siapa bangi? Bangi susah. Bangi. Wah nak tanya siapa bagi wah bunga teh ayam? Hah? Oh, wah tahu. Kawan Lafi. Kawan anak lu lah. Kawan. Dia datang hari tu, dia bagi tu bunga teh ayam. Oh, bunga tu. Wah, okay. Dalam kubur bau busu tau. Biasa bawa tanah tau. Bangun dari kubur ke? Bawa bangun dari kubur? Haa, buat contoh, buat tunjuk macam mana bangun. Haa, macam. Sebab busu bau bunga teh ayam. Nasib baik gua tak pergi lu punya kematian tu.
Kalau lu pergi, rasa lu gelar besar ni. Wah, nak, nak mati pula, pun tak jadi ni. Kenapa pula Ramli? Rugi lah, aku nak balik sini tengok dia mati kan depan mata aku, hidup. Eh, tak bodoh. Eh, tulis apa tu David? Gila. Gila? Kira? Dia gila doa ni. Doa, air mata. Aduh. Tisu. Yes, air mata lah. Tisu. Air mata 2 gallon. Haa, tisu aduh lagi. 2 gallon ni? Okay, buka bil. Bagi you member-member apa you ni? Minyak Rama lagi pergi sana. Rama punya misal tu, berapa banyak gugur? Aduh. Kau jangan aku pergi angkat kau semalam. Eh, David, jangan siku buluh sangat ni. Aduh. Semalam biar semalam. You jangan siku buluh sangat. Ah, lupa ni. Tak cakap. Kejam oh. Kejam tau ni. Ni main perasaan punya. Prank macam ni. Macam mana wah tiba-tiba Tuhan tu nak hidupkan balik. Oh. No. Dia boleh gitu je. Dia bukan dia apa. Bukan dia orang panggil apa ni orang panggil. Microsleep. Microsleep. Suli hari tiba-tiba tu. Apa isi minyak tu? Receipt ada simpan lagi ah? Ah Suli. Apa? Wah itu kering kita semua. Isi minyak pergi kubur dia receipt simpan lagi ah? Aduh tak adalah. Tak apa nanti wah buka apek logistik. Apa yang boleh ah nanti kelim lah, boleh kelim. Apa-apa masalah kelim. Bukan itu apa logistik sekalian bahatnya. Apa? Air-air tadi. Tuh, rumah ada sedikit. Tuh lah, dia orang ambil sendiri. Wah, selalu ambil sendiri ya. Oh, ya. Ah, begitu. Peti sejuk ada kekok ke le. Oh, okey. Rumah ni layan diri punya. Okey. Suli, kacang-kacang tak ada. Hai, tadi saya nak datang tak nak order. Mana awak tahu nak datang? Suli, awak nak kacang cujus. Ha? Kacang cujus. Kalah, kacang sugus. Ha, kacang sugus. Kacang sugus. Awak mau kacang yang biji dekat luar tu. Kan, kacang sugus. Tak faham ke orang macam ni? Tak faham ke kacang cujus? Itu lah Melayu cakap. Naik atas kejap eh. Buat apa? Ah? Oh, saling seluar. Okey. Ah. Buat apa koyak? Macam kena gigi buaya tu. Dia punya seluar. Itulah. Buat apa koyak habis punya. Wah, kelama. Kelama? Kelama. Booking satu. Kelama, awak tengok lu. Lama tak nampak you. Sudah panjang lah. Jangan misai. Ini misai untuk you bawa pencin polis ke? Kan. Oh, bukan. Ini misai untuk untuk pika hati perempuan. Nyamam. Menyamam aja. Oh, bukan. Buatnya untuk pika hati perempuan. Bukan. Bukan. Suli lodger mana? Lodger lama tak apa. Ya lama tak nampak. Lama awak tak nampak 2 bulan awak tak nampak luja. Ada. Thank you for the gift. Betul mah. Awak lama tak nampak. Thank you. Sudah upgrade tu, sudah upgrade. 5 rajik tu. So siapa nak? Ada dia. Saya buat kerja. Nanti ada sektor kerja dia. Kalau ada sempat kan dia datang lah. Pilih calon terbaik mah. Ha? Kenapa tu? Punya calon you pilih pandai lah. Saya tak pilih. Tu? Atas sendiri? Ha. Jaga lah so you duduk bawah awak punya tu nanti awak pelik lagi. Ha-ha lah. Jangan tegur lah. You anggap je tu bau perfume. Tak apa, perfume. Saya dah pindah. Oh dah pindah. Tak apa, apek kalau kentut bau tanah je tak apa. Ha-ha. Bau tanah tak apa, jangan bau bunga teh ayam. Busuk. Thank you for the gift. Apalah nasiwa. Mana Ramli? Saya pun lama tu lagi main air. Dia bancuh aku. Dia bancuh Coca-Cola. Dia bancuh aduh. Ah. Hai, ngantuk ke? Apek, kereta you tak mati enjin dah? Apek? Hai! Hai! Mana dia? Okay. Eh, siapa tu? Misal? Eh, bukan. Misal tukar lama. Dia bela. Eh, bukan. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Hey, you dekat sini. Haa. Hey, Zara. Why? Siapa tadi ni? Sorry, I datang tak beritahu. Datang dengan siapa? Thank you, Fik, for the gift. I datang dengan Aki. Kereta air rosak tadi. Oh, ya. Yeah. Kenapa you tak call I? I lupa lah. I tak jumpa nombor you. Oh, nombor. Okey. Takpelah. Saya terjunlah duduk. Diorang ramai-ramai. Ni kenapa ni berdiri kat sini ni? Hah? Sekejap. Awak tak ingat dia ni siapa nama? Bella, Bella. Oh, tak kenal. Oh. Sorry. Ni, let me introduce. Yang ni David. Yang ni Bella. Bella, David. David. Hai, nama awak David. Jangan nak kecil sangat. Lah, awak cakap nama awak David je tak, pun. Tak, lu lentok-lentok tadi tu, hang. Badan lu. Awak ah, segan. Tak pernah jumpa. Oh, segan. Ha. Okay. You stay sini ke? Kenapa nak masuk? Nama siapa? David. David, ha. David. Tak ada lah. You stay sini juga ke? Eh, tak, tak, tak. Awak datang je. You stay sini. Tak ada lah. Malilah, malilah jemput duduk. Buat macam rumah orang. Mari, okay. Mari. Ha, inilah ruang tamu saya. Okay, eh, mana Lamli lah? Dia cakap pergi dapur. Tak ada pun. Dia terkulung dalam peti sejuk lah. Lamli, lu dah Lamli ke? Lamli, lu tersangkut dalam ni ke? Bukan. Wan, pemain ni? Kawan dia macam elah, Mak. Ni Bella. Ah, kawan saya. Kejap eh, saya. Jangan. Wah, Apek. Ya, Allah. Peluk-peluk pula Apek ni. Kau pukul Apek. Sekolah-sekolah. Dia pun ai. Wah, bagi tahu. Wah, bagi tahu dengan anti. Dia pun tinggi. Dia pun Bella, saya nak kenalkan you dengan ni, kawan baik ai. Ah, ni. Siapa? Ni Suri. Suri Bella, Bella Suri. Ah. Aha, you beautiful lah Suri. Okay. Why? Oh my god. I like of course, this song. My friend always coach me. Yes. Apek gelap ni. Hi Bella. Apek gelap ni. Sama Suri ya. Oh my god. Yeah. Your name sama dengan rupa you cantik. Oh my god, so gorgeous. Oh my god. I like. Ya, yeah, so, lama tak jumpa you. Lama tak jumpa sihat. Sihat je. Sihat duduk. Excuse me, Bella. Kita jumpa dekat gym, kan? Bella, jangan duduk atas apek tu, Bella. Excuse me, Bella. Apek lu. Duduk. Sakit. Apek, janganlah solo bawah sofa tu, pek. Okey, okey. Dia jawab keluar tu. Yo, belak juga. Dua tan. Dua tan. Badan kecil. Ayuh, dua tan. Ada betul. Ada betul. Sekejap. Lamli kot tu. Apek, please stay away from me. I don't like, sorry. Okay? I'm so sorry. I see here. Bella ni, dari mana ni? I dari bandar, I nak pergi kedai and kereta I rosak. Oh my god. Kau Naki and I Naki so perfect person. Hah? Perfect person untuk live lah. Yes. Yee, pati kuih. Janganlah puji sampai cantik sekali, Cik Bella. Itu pun tak boleh nak start juga kereta. Tak apa, yang penting you tak tinggal I sorang-sorang tepi jalan. Nah, dia tak tukar lagi semua orang. You memang bertanggungjawab. I like you. Tapi itu Zara, your husband very very responsible. Wah, rasa kenapa? Pun nak cakap bahasa Korea lah. Boleh lah. Dia rosak. Bahasa Korea? Kenapa pula nak bahasa Korea? Kurang mah. Tak boleh dengar suara kurama. Dia mah. Ya, je. Sini sebentar. Kau dapat email yang mengatakan ada kereta free. Aku murah juga dia. Mana air je? Air ke? Air dagang ni? Gila. Eh, ada. Ada staff. Oh, just taken.
Dia ada, dia ada. Oh, sorry. Sorry, Pat. Limit ke? Ya ampun, ya kentut. Oh my god. Sorry, Pat. Disgusting. Kentut dia pun apa yang disgusting? You, you sudah berapa lama tak lepas? Disgusting. Oh my god. So smelly. I don't like it. Tiga hari je. Kalau nak kentut? Oh, ketam tau. Nak kita try lah kentut. I nak try dengar. Oh, cas. Nyanyi, jepuk minum. Ada ni je. Thank you. Jangan di tolak. Oh my god. Gila kan? Tak apalah. Pati kuih tu. Ambil. Kuih koncang. Cuma pati kuih. Kuah. Dia letak lancawan tu. Letak minum dalam tim. Eh, Bella, jom lah. Saya, Zara tunjukkan ni rumah. Tak nak bawa lah. Dia pernah datang. Actually. Pernah datang? Ah, yes. Bila? Bila? Eh, kenapa ni masuk dalam sofa ni? So dalam sofa tu? Waktu you pergi Thailand lah. Hah? Waktu you pergi Thailand. Bila Zara pergi Thailand? Ramai. Jangan pergi. You jangan pergi. Kejap. Bella. Boleh kita cakap kat atas? Cakaplah kat sini. Tak sempat kenal-kenal lagi ha Bella. Bella Amalah. And aku satu David. Okay, I got to go. Okay, see you. Got to go. Bye-bye. Next day. Bye-bye. Bala-bala. Dia pernah datang sini. Tu apa hal? Kulama sujud ni. Kulama kiblat salah. Kulama kiblat belah sana. Luar jalan matahari ke apa? Bila? Eh, kulama? Salah kiblat, Kurama. You tahu I pergi Thailand dan kau tak telah batu. Jumpa ni terjungkil sikit. Bukan jumpa mozek. Solat. Perlu ke? Mozek. Solat dalam bilik mah. Tak pergi dalam bilik ambil. Jalan tadi terlanggur. Macam mana you tahu? Ini pun betul. Aku tak tahu nak lihat macam mana ni Sudi. Macam mana lah. Dia lepas solat dia tidur. Itulah. Penat dengan solat dia. I jumpa. Sorry. Ayah. Ichi Ana, Ichi Ada. Kata terawih. Kalau Mi yang tahu. Eh, kalau Ma. Bangun. Nak kata terawih. Lapar lagi puasa. You pernah datang rumah I? Masa I tak ada? Alah, misai je panjang. Akal pendek. Itulah. Your friend. Ramai-ramai kan di situ. Lepas tu, dah ramai-ramai lah. I telah jumpa ni. Kamu lebih pelik-pelik lah. Lamli. You tak kena I kan? Ha? Takkanlah you tak kena I. Dia penat solat. Tak ada lah, I. Dah salah kiblat. Macam mana kita nak pergi pelik-pelik eh? Okay. Rambi. Okay. Rambi. Okay. Jom lah, kita turun bawah. Let's go. Aku sebenarnya dah lama ke sama Kurama. Kalau aku sepak dia, dia rasa ke? Cuba. Dia bola. Tak rasa. Dia pahal ni. Sekejap. Saya takut nanti orang lain pula yang kena. Rambi, you jangan sepak dia mah. Dia kena panah peti mah. Dia bawa lepas solat. Eh, kejap. Apa benda ni? Kenapa Kurama ni? Dia bawa lepas solat. Dia tidur jap. Tidur. Dia terpegun tengok tar orang ni. Cantik. Buka pintu. Aduh. Lotter. Ma. Oh, Kurama. Doktor. Cita lagu untukmu. Dan masuk kena. Kulama. Ini rasa umpama. Kuku lama. Doktor. Halo. Doktor. Kasut buka lu, Doktor. Kasut. Jap. Tua rumah malah tu. Patahkan kaki dia. Saya cuba patahkan kaki dia. Buka patahkan, Doktor. Oh, bukan lah. Saya rasa selalunya saya patahkan kaki orang boleh hidup. Nampak tu lah. Oh, berkesan lah. Berkesan lah cara tu. Betul, Tuan Luma nangis. You tak buka kasut. Ayok, Tuan Luma. Tahulah hal emergency, Doktor. Dia pernah nak mok. Kasut jangan lupa. Ayok. Dia pernah nak mok, Doktor.
Aduh, rumah. Doktor tanggung sendiri. Saya minta maaf. Minta maaf lagi. Saya tak ada niat nak pakai kasut dalam rumah. Ya, doktor. Doktor dah berdosa besar. Minta maaf. Minta maaf. Doktor tanggung sendiri dosa besar. 2M apa? 2M penat tau nak mop ni. Apa doktor dosa besar lah you. Stress juga ni doktor. Saya hanya datang sama kau orang je kan. Minta dengan orang yang awak selamatkan tu 2M. Saya tak ada niat nak kotor-kotorkan latar. Apa doktor. Oleh kerana doktor mundur bakar. Astagfirullahaladzim. Oh, kita pun tak aduh. Dia dah nangis berjemaah lagi. Dah minta racunnya? Oh my gosh, love you, Hong Kong. Ni kau kai cung wai ti ka kong chi kau tu. Saya minta boleh lagi. Orang menangis. Dah. Tak apalah. Saya minta diri dulu. Okey bang. Bang. Kau belanja aku. Kalau dapatkan kau, lantai aku kotor. Jangan keluar, nanti dia minta duit. Kesian dia. Itu nak gaji dia. Pergilah ke rumah, bayar. Ada lagi tak tu ke rumah? Sakitlah dada aku. Aduh. Lu lah ni, malah dia pakai kasut, terlupa nak buat invoice. Engkrak betul-betul lu free semua. Ambil betul je ni. Aku tak sengaja lah. Mana Naki Oden? Mana Bella? Bella keluar tadi. Bella ada keluar tadi. Naki mana? Keluar juga. Hello? Nangis berhemah. Berhemah. Bukan berhemah. Berjemaah. Berjemaah. Bukan berhemah. Ni lagi solang. Aduh. Siapa? Ku lama ni. Lama. Keluar gaib. Tak ada dah. Tak ada dah gaib. Wah, nanti jumpa dia bagi lah. Apa-apa. Nanti jumpa dia. Kenal bos dia. Ku lama kabel kau kenal bos oh. Kena dulu dia kerja F1 tu dia di bos lah. Bukan timbalan pengalah dia tu Dr. Daniel. Tak tahu. Sekarang bos dia Puan Yana. Oh Yana. Lambi. Yo. Ni ala satu set. Tahan. Nampak dia tahan. Dia tahan. Jangan tahan. Sudah makan. Lu tahan gerak. Janganlah. Lu tahan gerak sekarang. Sudah pandai. Dia tutup mulut. Batuk. Jangan. Ketuk tu yang pakai helmet tu. Jangan, nanti baru je. Keluar kubur. Wah, baru je hidup dalam muka bumi ini. Takkanlah lu nak gelakkan hidup wah balik. Itulah. Tak, kita memang duduk kat rumah ni je ke? Ya, tuan rumah mana? Kita kan memang selalu macam ni. Duduk dalam rumah, tuan rumah keluar. Kan? Buat mana? Ramli. Lipas. Rumah. Lipas? Thank you, Amsha, for the gift.
Boleh boleh jalan kat tangga ni ke? Boleh, boleh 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 gelontor ni. Tapi boleh atau aku melecek ya? Tak boleh slide kan? Tak boleh slide eh? Boleh nanti senak yang. Main-main lah. Tolong. Tepi-tepi. Kulama tepi. Ramli. Cikgu gini. Tepi. Ha ni. Tengok set eh. Macam ni. Ha. Patung. Wah. Balance tu. Ui, balance. Oh. Balance satu kaki oh. Wah. Yo. Power lalu. Balancing. Kemau. Wah, dia tukar step atas tu. Jangan, mana tuan rumah ni macam tu? Atuh. Oh, apa? Batu. Lut. Ni kau batu ni, kau lama sesadong tadi kau. Batu. Batu ni, cakap dah ni kan. Dia ada terlangkai sikit dah. Haa, tak cakap tadi. Rasa tuan rumah macam tak ada kat rumah. Itulah pasal kita masuk rumah. Jumlah kita keluar. Apalah tuan rumah ni? Oh, wow, fast video. Oh, fast video. Turuti. Apa? Orang lain tak ada tetamu macam ni pun lah. Itulah. Ui, semua orang ada tiga. Satu, dua, tiga. Fast video. Empat, lima, enam, tujuh. Fast video tu. Nangis jemaah tadi kena masuk konten. Kan. Alah duduk luar lah tunggu dia. Tapi David tahu David. Nakia ada jiran baru tau depan tu. Ada apa? Jiran baru. Apa benda? Jiran. Oh jiran. Ha tu mana? Rumah tu. Siapa? Satu. Oh ya hari tu rasa ada nampak dia orang datang tengok-tengok rumah. Sudah beli ah. Ha sudah beli. Oh. Tu you punya kereta terbang ah? Ha? Myvi. Mana tahu? Wah. Sudi awak nak telah terbang? Gila. Sekejap. Ha. Buka kunci jangan kedekut sangat pun. Tengok kunci kedekut lalu ni. Dah. Buka. Ya, saya masuk. Boleh. Sudah. Oh, okay. Itu buka atas tu. Buah, itu buka atas. Oh. Macam lampu gini. Alah. Ho. Ngeng. Ho. Tutu. Konna kota ii na, dete anta ii na. Ana yume konna yu de ippai aru kedo. みんな、あないてくける。ずしにのぼけて、たんだいてくれる。おなぱきよに、飛びたいな。はい、まびたらばん。あん。とても大好き、ダビデモン。あん。とても大好きデビデモンてねねねてねねねねねねねねねねねねねねねねねたたたたたたたたたたたたふふふふふいラララタタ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 タEh, jangan. Okay, sekejap awak tekan. Jangan. Control. Ha? Control pula. Shift. Shift F. Okay, sekejap. Jangan.
Tekan shift. Tak tolong pun. Tak tolong pun. Scam ah. Ha ha. Hello. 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 Mana awak tekan kontrol dia menjadi segini je ni? Hala. Oh, pening lah. Okay, safe landing. Okay, safe land, don't worry. Don't worry, don't worry. Go up, parking. Okay. Ah, okay dah. Water lah elu ah. Ow. Belum turun lagi, pergi keluar kenapa? Ha? Betul lah tu tulon memang macam gitu kan. Itu style Arab keluar macam tu. Wah. Ha. Ni lagi teluk. Tak naik sejengkal dia, je ni. Dia drift. Mesin terbang. Apa muntah nanti pek. Biasalah orang drift kan. Bawa macam tu lah. Tak apalah. Takkan dia bahagia. Siapa boleh kasih 50 sen kau lah? Kenapa? Oh, sudah habis lah, Pat? Haa, kau mahu 50 sen. Sudah habis lah, sekejap. Haa, sudah habis. Masuk 50 sen. Sekejap lah. 10 sen, 20 sen, 30 sen, 40 sen, 50 sen. Haa, ah, okey. Okay. Tekan start. Wih, dia panjat. Pek, kena tahu apa, Pek? Sudah. Oh, okey lah, 50 sen boleh naik. Lama ke? Wah, aku nak tergelar lagi, weh. Wah, aku nak tergelar lagi. Sulti. Wah, tengok apa yang lagi risau. Dia drift ke atas udara. Itulah. Mana dia? Oh, mana dia? Dia nak masuk kubur balik ke? Wih, dia landing lever tu! No! Dia landing kat belakang tu! Nak masuk kubur balik ke? Seliawah. Hah? Asal reverse pula? Tak tahu dia jalan reverse tu. Dia pada naik sampai atas semua reverse. Tak mau jalan depan. Eh, iya ke? Haa. Macam mana mau dia jalan depan? Rosak lah kot, Zuri. Oh, apik drive tak pakai slipper. Sebab tu lah dia reverse. Patutlah. Kau salah masuk gear. Kau tak buka depan. Mungkin. Dah lama tu bawa kereta kan? Tapi bel lah tu 50 sen masuk. Haa. Tak lama. Lama 50 sen je. Haa, lama tu. Bel tu. Dia goncang. Tapi buat nampak. Laki dekat belakang tu. Hah? Ya? Di kolam dengan perempuan tu berduaan. Ya? Apa? Bella? Kat mana? Jom. Kita sebagai netizen kena menyebut. Kat mana? Ini atas pokok ni. Oh, tu. So, you sabar? Kalau you rasa you tak tahan sangat, you boleh tahu je dia.
kakak nak bagi tahu dia, bagi tahu je ai. Wah. Ai sentiasa ada kalau you nak. Oh, nanti lah ai fikirkan. Ai nak mandi lah eh. Okay. Dia baru mandi swimming pool tu, nak mandi apa lagi? Nak bilas kot. Dah habis, dah habis. Dah habis. Lambat lah. Tulas. Sibuk nak tengok Twitter je kata dia. Tengok Twitter habis. Zal, ni. Loh, tak orang. Malu, tak nampak. Itulah, pakai seker nak lompat sana, lompat sini. Kalau sangkut kain tu. Sekejap, Suli, what pelik lah. Suli. Tadi dia letak 50 sen macam tu lah. Kalau tak RM1 jadi apa agak-agak lah. Itulah RM1. Tak berani tu. Tadi one night free nya tak boleh tolong tu. Atas kurang RM1 ada tentang keluar tu. Itulah. Dia naik atas. Zara tu memang selalu check atap. Ah, biasalah kena atap bocor. Oh, rumah baru beli atap bocor Suli. Ya. Yeah. Apa ni? Rumah baru beli atap bocor ni. Rumah dah beli. Nanti saya cakap. Ni owner yang kena ni. Dia rajin jaga maintenance. Ah, tu lah. Tak perasan lah tu kat atas kan. Dah kalau ramai-ramai naik kat tabung-bung tu memanglah cepat rosak. Dah nak terjun, mandi bumi pun. Wah, aircon ni sudah berasak lah, Pak. Wah, dia kena lipir ni, barang kali. Sangkut. Ketul lu. Masih ketul lu, baik-baik. Ni bukan aircon, dia blower. Oh, ya? Haa. Ah. Salah. Jaga lah, dia punya asap, bau. Bau ketam. Wah, blow balik. Ya, wah, lipir. Kepala blow tu balik. Ketam. Aku kasi blow balik. Mana benda tu? Mana benda? Aku kasi welding. Yup, orang di pen. Oh, panas. Oh, panas tu benda ni. Dalam di pen juga. Dia tak pernah off tu. Mula dia. Dia tahu tak kena off ni. Itulah. Panas tu. Sampai melasak lah. Wah, rasa dia pakai Daikin. Daikin tak lah bagus. Dia kena pakai Daiso. Dia kena pakai Daiso ke tu aircon ke. Daiso RM5. Berapa RM5? 30% lah sekarang. Itu tu. Ini aircon, you kena tukar. Lepas tu you kena kasi lipir dia. Kau kasi sepi tu coolant dia. Kena kasi tukar punya. Coolant lah. Coolant kena tukar. Ini sudah lama tak lah sepi tu. Itulah. Lepas tu. Hilang rambut nanti oi. You kasi angkat ini blower, kasi tulung bawah. Lepas tu kasi cuci terus lah. Kasi cuci lah. Maya kotor lah ni. Busuk. Busuk berapa lama lah tak ada servis ni. Tak tahulah di tuan rumah ni. Tahu pakai besi. Weh, apa buat kat ekran aku tu? Kita kasi quotation nanti kita charge. Bos, you kasi ni atas. Aku kasi tujuh. Ah, sini. Bos, sini. Kasi atas. Mali. Sini. Tengok. Yo, si Galang, you kasi ni atas. Aku mau kita sama you. Kasi sembelih sama dia, Pak. Sembelih. Ah. Okay, you kasi sini, Mali. Ah. Sekarang ni, aku tengok. You punya aircon tak lah cantiknya. Itu aircon mesti masih kasi bongkong, kasi sebi. Itu dia punya coolant mau kena tukar balu. Lepas tu saya akan tambah itu gas semua total 1L lebih lah. Up lagi, Pak. Okay, rumah ni cantik. Okay, check lagi ya. Okay, sekarang besi ni 4 batang ni sudah bengkok. Gua kasih up lagi 2M lah. Ui. So total 3M lah, 3M lah. Kasih settle. 3M lah. Ni paling cepat, 1 minggu siap. Ni paling laju lah. Satu, saya tambah itu service charge lah. Itu lagi 1M, lagi 4L lebih lah. Boleh beli dengan saya. Rumah. Aku tak ada banyak duit macam tu nak. Ni special plus. Bos kasih lagi ada special plus ni hari ni. Tak ada serius. Aku betul-betul tak ada duit ni Devi. Aku ada 400,000 je. Kejap, gua punya bos. 500,000 je gua ada. Check supplier ni. Kalau 500,000 tu gagah lah. Sudah berminyak, dia punya minyak hitam pun sudah habis ni. Gua kasi call gua punya buah kasi counting bila ah. Kejap. Mana? Kasi ambil je. Apa dia dah ambil je. Ambil je. Melampau-lampau pula ni.
Lu apa ya, sejak tu tak ada satu benda lagi wa lindu apa. Apa dia? Lu punya tahu. Ah. Mana order? Tahu. Tu lah, tahu semua sudah basi tau. Buat balu lah. Lu mau nak ambil lu cas dekat tu naki. Oi, ya tak tu. Ui, ui, ui. Tu lah. Ui. Ni saya buat lah. Sudah tak ada nak buat stok balu. Ini kalau aku nampak ni. Kau punya misai tu. Padahal malah aku jangan tengah tebut. Diam pun je. Oh, repair aircon ya. Hello. Apa sah? Ya, macam dia macam dia. Ya, aircon ni blower je mai aja bayar lah. You more try. Dyson, Dyson. Dyson lah. Okay. Apa macam dia? Ya, bayar Dyson tu bayar. Bil, kau tu siapa yang bayar hari wayah? Apa? Main ke ke? Oh, ni terus buat kerja. Ai, ini cuma macam biasa aja, macam macam. Eh, ni tak kulen ah, si kau ni ong pa ah. Itu kulen ah. Ni tak kulen. Bos, ai tu dia itu kulen dah macam macam ya. Ah, yang hitam dia kena. Lawi ah, yang hitam sudah start tekak. Absorber. Absorber, Apex ah. Absorber. Eh, itu minyak hitam sudah pekak apa, Pak? Kasih tukar. Minyak hitam sudah berkelak. Minyak hitam Castrol. Macam ya, minyak hitam Castrol. Ya. Okey. Okey. Okay, okay. Okay, bos. Thank you, bos. Saya cuma ini saja. Okay. Okay, settle. Settle. Berapa boleh bagi? 4M? Dia cakap tadi 4M lebih kan. Dia kasi pulang 4, 3, 9, 9, 9, 9, 9. Kasi 3 lah, pala. Lah, ong lah. So smelly. Atau lah 2 lah. People so smelly. Oh my gosh. Mana dia? Pulang aja dia mau lagi. Mau bayar. Tu, sana. Tu. Mana dia buat lah, dia nak lali. Oh, bayar sama lali ya. Ni kan sorry. By the way, I like your perfume. You run bapa macam peluk-peluk sikit. I don't like. Sekejap, tunggu. This is your friend, right? Kejap je. Lali ya. Baju tu. Ya, pau dia. Cici, ya, pau cian. Tu, cici wali, tu, cium lah. Nah, mela tu, cici patai ni. Cici, bu, ya. Ya, bu, cici. Tu, ipati kui, tu, ipati kui, cui, cui, cak, pui, cian. Itu siapa pula? Ui, dia jalan lain macam, oh, David. Kenapa? Kenapa dengan Zahra? Kenapa lah, dia pergi kedai. Oh, pergi kedai. Dia nak pergi beli barang sikit. Itu lah, David. Wah, suka dengan suara dia. Ha. Saya rasa kan Bella tu suka bau orang lah. Mungkin. Suka apa? Suka bau-bau orang. Kenapa dia bau apa? Ha? Korang kata dia kata korang busuk. Suruh dia beli lah. Sampai hati dia. Tolong buat kerja mah. Ha, kita kerja. Itulah saya cakap dia orang repair aircon atas tu. Cakap dia tak apa, nanti wah balik wah kasi betal terbanyak-banyak. Wah kasi betal tempat-tempat wah wangi-wangi. Satu botol wah sapu. Kita orang guna Baby Johnson tau. Ha. Dengan Yui Charlie Mao ni. Ha. Kadang-kadang picit kita on pun kita orang telan. Wah baby tau, Yui Charlie Mao. Nanti saya bagi tahu dia orang. Bagi tahu dia. Lepas tu saya pakai lotion. Vidia. Kenapa tu? Lotion Vidia. Ke hulu ke hili nak ke? Eh, kau nampak adik aku? Kenapa? Ha? Adik? Adik aku nampak tak? Tadi saya tanya Zahra. Dia kata pergi jumpa kawan. Tanyalah boyfriend. Adik awak tanya saya pula. Pelik awak ni. Wah. Dia, aku bawa balik. Aku tinggal dengan diorang, aku pergi kerja. Aku tak tahu, seharian Zahra tak balik. Tiba-tiba aku ingat kotlah adik aku ikut pergi keluar dengan Zahra. Ya, aku balik hari ni, Zahra buat macam aku tak wujud. Adik aku tanya dia, adik mana? Tak tahu. Dia kata dia balik kampung semalam. You ada buat apa-apa lagi? Eh, sekejap lah wah. Sorry, wah pergi belakang sekejap. Terbenung sekejap. Okay. Aku tak ada buat apa, okay. Bek. You cakap betul-betul yang buat apa. Au. Guys,
Guys. Wah, AFK sekejap ah. Gua nak pergi toilet sekejap. Boleh kan? Boleh kan? Sekejap ah.
Hello, I'm back. Hello. Dengar tak suara wah? Dengar tak suara wah? Testing, okay. I'm funny, you kau ado. Kau ado. Mana Suli Lam? Aduh, sakitnya belakang. Wah, lepak atas kereta mes macam ni. Oh. Eh, duduk lah. Nanti calah ni. Mana tu Suli Lam? Jom, eh, mana dia? Oh, tadi dia infotain eh? Ada? Uish. Dia naik ni lah. Kereta Myvi dia lah, dah terbang. Oh, ya betul lah kot. Tahu ada kerja kot. Zala mana Zala? Zala pergi kedai kata ya. Aku sedih lah Dewi. Kenapa? Tak tahu, tiba-tiba berubah. Siapa yang berubah? Lu? Kawan-kawan macam ni ya Dewi. Zara. Oh, apa pula tak? Tak tahulah. Saya nak cerita pun aib family kan. Ya, tak payahlah cerita. Itulah. Eh, David dah makan belum? Asal tu hayang ni David? Ha? Jatuh tadi. naik kereta Suli tak boleh turun. Mana Lisa? Bos Roger lah. Nak telefon Bos Roger lagi sekejap. Sekejap eh. Jalan-jalan lah debit naik motor tak nak. Ha? Ni abang you ke? Debit cu. Kan. Ini lambuk macam mikrofon. Mana layak jadi abang lah. Tak. Oh lah gangster mah. Tapi muka dia lain tau. Macam ada Spanish ni muka sikit ni. Wah tu ada hati nak nama Cina kat belakang. France videos. Oh lebih rumah murah ni. Dapat murah. Ni kau siapa tu? Tak pegang telefon pun. Kan nak kiwa wan wan sana nak balik rumah aja nak lehat ah. Ya kan. Penat oh. Penat main game hari tu. Main game? Ah, nanti nak main. Ada lah nanti wajak lu orang semua kita pergi malam-malam. Best oh. Best ah. Ah best. Ah boleh boleh. Oh syok oh main game macam mau you ada PS PS5 ke? Tak ada, bukan kat rumah awak ada lah tempat tu. Nanti wajak ada. PS5 weh. Tak ada. PS5 tak ada lagi tu. Perdana Menteri tak letak lagi. Ini PS5. Nak kena komplain lah sebab dekat rumah Mai tu you main PS5 dia kan. Ya, dekat rumah tak ada apa. Dekat yang you main game tu ada GTA 5. Ah tak ada. Tak ada eh. Tak ada. Dia bukan main game dekat TV ke apa, dia betul-betul realistiknya. Macam paintball semua tu. Oh. Oh, paintball eh. Oh, best. Ah lebih kurang ah, tapi lagi best. Kalau GTA 5 ada lagi best weh. Aku nak main GTA 5 lah jadi ni Davido. Oh, aku nak buat atas Davido tu. Oh, kena. Stylo. Ui. Halo boss. Olah. Hello David. Hello Namri. Usik nak jadi boss. Star Wars. Oh boss ke pakai Ipten? Wow, new car kan? Oh. Dari mana ni boss? Dari rumah. Oh, bu rumah. Bapa tak viber dia. Eh, siap. Apa bawa awak nak balik rumah dulu? Awaknya? Penat lah boss hari ni. Penat lah. Selama dah ni duduk ni dengan dia orang ni. Oh,
Eh, Apik. Apik. Ingat dia dah meninggal. Ah, itulah. Ah, tengok lelaki bos pun terkejut. Ha. Ah. Bos, ah. I nak dekat sikit ni. Ah, boleh. Ah, keep over there. Ah, okay. Tak salah wah itu ada satu tempat peso sini. Walah sedekat je. Kat mana? Jom lah kita pergi. Bukan dia orang. Oh, datang kedai sini je. Ni angka pergi kedai mana? Jom kita pergi satu tempat ni. Dia cakap situ tempat healing banyak best oh. Orang nak pergi tak? FPS the lock ni. Oh, sekejap ya. Kita lalu atas. La. Ini tadi Lisa tak nampak Lisa pun. Dia betul-betul tak nak jumpa Wah dah lah tu. Sampai tak keluar rumah pun Wah datang. Tak keluar bilik. Apalah macam mana kan. Kita kena move on. Betul tak guys? Alamak, salah bajet. Orang kata sini best. Tapi ni sekolah. Yuk kita main domba lali nak? Nak lah kita main domba lali. Siapa nak main lumba lali yang angkat tangan? Angkat tangan. Orang mesti tak boleh lawa lumba lali lawa punya. Mali. Wah ada air. Boleh main air ya. Weh! Eh apa ni? No. Hey! Apa ni? Oi. Halo. Oi. Apa hal orang kejawa ni? Halo. Apa? Hey! Hello. No. No. Hey! Hey, apa hal ni? Oi. Halo. I come in peace. Relax. Mami, Allah. Benar apa ni? Assalamualaikum. Acik. Ah, okey. Kita mula balik. Kita mula balik. Kita